Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami daripada kumpulan 7 yang terdiri daripada saya sendiri, Nur Fazlin binti Abdul Manan dan dua orang rakan saya, iaitu saudari Mas Anisa binti Bajri dan saudari Nurul Syahada binti Sulaiman, akan membuat perbentangan mengenai sebuah tajuk, iaitu masa depan dunia dan pertembungan tamadun. Mari kita saksikan. Baiklah, satu isu hangat yang sering diperkatakan sehingga kini ialah Clash of Civilization yang dipopularkan oleh Samuel P. Huntington daripada bukunya iaitu The Clash of Civilization and the Remarking of World Order 1996. Amerika meramalkan selepas era Perang Dunia, ancaman yang paling-paling menggugat keamanan dunia ialah pertembungan antara pelbagai tamadun menggantikan konflik berdasarkan negara-negara bangsa dan ideologi yang telah mewarnai kurun ke-19 dan kurun ke-20. Buat pertama kali dalam sejarah, asas order dunia telah berubah kepada sistem baru yang bersifat lebih politik global dan pelbagai pola dan pelbagai tamadun di dalamnya. Kini terdapat 6 kumpulan tamadun utama, iaitu pertama sekali ialah tamadun barat yang berasaskan fahaman Katolik dan Protestan. Tamadun kedua ialah tamadun yang berasaskan gereja Ortodok. Tamadun ketiga Islam. Keempat India. Kelima China. Dan yang keenam ialah tamadun Jepun. Di dalam keenam-enam tamadun ini, tamadun Islam sahaja yang boleh dikatakan unik kerana dia tidak diterajui oleh mana-mana peneraju ataupun co-state. Apakah itu co-state? Di mana untuk 5 tamadun yang lain itu, salah satunya saya ambil contoh, tamadun barat, ia diterajui oleh Kesatuan Eropah dan Amerika Syarikat. Tamadun China diterajui oleh masyarakat China. Tamadun India diterajui oleh masyarakat India sendiri. Dan tamadun Jepun diterajui oleh masyarakat Jepun sendiri. Dalam isu ini, walaupun China dan Islam dilihat sebagai ancaman utama kepada Barat, namun pertemuan yang paling penting yang harus kita perhatikan ialah di antara Islam dan Barat itu sendiri. Dan selepas ini, kita akan lihat pula pendapat daripada tokoh yang lain. Assalamualaikum, saya Mas Aniza binti Mak Badri akan meneruskan perbincangan kita mengenai pertembungan tamadun melalui pendapat Quigley. Okey, memetik pada pendapat Quigley yang menyatakan bahawanya sekiranya India mengelakkan diri daripada pertempuran barat Islam, India mampu untuk membentuk planetnya sendiri bersama dunia Hindunya. Walau bagaimanapun, menurut beliau lagi, satu order antarabangsa yang berlandaskan pelbagai tamadun adalah pengawal paling selamat untuk mengelakkan pertempuran antara tamadun dan mengelakkan perang dunia. Dalam sejarah, sering berlaku pelbagai pertempuran antara tamadun yang menjadikan tamadun yang paling mantap akan menjadi juara. Menurut buku yang ditulis oleh Quigley, iaitu Tragedy and Hope, Konspirasi Anglo-America yang bertujuan untuk menubuhkan sebuah empayar dunia, mereka melihat sejarah semasa sebagai pertempuran antara tamadun-tamadun yang bermusuhan. Seterusnya, pendapat daripada David Wilkinson, dunia mungkin berada di bawah satu tamadun hasil globalisasi, tetapi di dalamnya berlaku a clash of cultural spheres. Okay, seterusnya, buku yang paling mendapat banyak perhatian ialah buku Francis Fukuyama, iaitu The End of History and the Last Man, menyatakan bahawa warga dunia akan menerima konsep liberalisme, iaitu tajaan barat, sebagai hasil sejagat dan akan menggantikan konfrontasi berdasarkan ideologi sebelum ini, dan mereka akan tidak akan bermusuhan sesama tamadun. Okay, baiklah, seterusnya, antara tulisan yang paling banyak mendapat perhatian adalah buku Francis Fukuyama, The End of History and the Last Man. Okay, buku ini menyatakan bahawa warga dunia akan menerima konsep demokrasi liberal, iaitu tajaan barat, dan akan menggantikan konfrontasi berdasarkan ideologi yang sebelumnya, dan melalui kata-kata lain, mereka tidak akan bermusuhan antara tamadun yang lain. Assalamualaikum, saya Nurul Syahda Sulaiman akan membentangkan bahagian terakhir tajuk kami, iaitu masa depan dunia dan pertembungan tamadun. Menurut pandangan buku yang tersebut, Seiza Burosato, iaitu Profesor Sains Politik di Universiti Tokyo, menggariskan beberapa hujah yang menolak pandangan Huntington.
Menurut satu, selain pertemuan antara tamadun, terdapat juga titik pertemuan seperti saling mempelajari yang juga boleh dilihat antara tamadun. Sebagaimana terbukti dalam sejarah antara tamadun Islam dan tamadun Barat, tamadun China dengan Jepun, China dengan India dan Barat dengan tamadun-tamadun Asia, iaitu dengan China semasa dinasti-dinasti Ming dan Qing, dengan Korea dengan Korea dan dinasti Yi, dan dengan Jepun semasa zaman Tokugawa. Demikian juga tidak akan berlaku pertentangan di antara apa yang disifatkan sebagai tamadun klasik, iaitu tamadun Islam, tamadun China dan tamadun India, dan tamadun industri moden seperti Barat, sebagaimana yang dibuktikan oleh Malaysia, Turki, China dan Jepun, dan yang berjaya menghasilkan nilai klasik yang seiring dengan zaman perindustrian masing-masing. Menurut satu lagi adalah antara yang kuat Islamnya tapi telah berjaya dalam perindustrian dan tidak ada tanda-tanda kemunculan aliran-aliran politik Islam yang radikal, walaupun ada perselisihan politik dan ekonomi dengan negara-negara Barat. Oleh itu, beliau menyimpulkan soal ancaman Islam tidak timbul sekiranya dunia Islam berjaya dalam proses perindustrian dan terbukti bahawa tamadun Islam adalah secocok dengan tamadun industri moden. Pada beliau, idea clash of civilization hanyalah dalam minda orang-orang tertentu dan bukan realiti. Namun, Sato menegaskan idea Huntington mengundang bahaya sekiranya para pembuat polisi mengambil serius terhadapnya, terutama oleh pembuat polisi di Amerika Syarikat, kerana musuh-musuhnya juga terpaksa mengambil langkah berjaga-jaga. Konflik antara Barat Islam jelas dilihat pada peristiwa 11 September 2001, di mana serangan pada waktu ini adalah peristiwa yang memberi impak yang sangat penting dalam sejarah dunia. Ini kerana perasaan curiga terhadap Islam telah tersebar secara meluas di seluruh dunia. Kesannya, banyak masjid di negara seperti Amerika dan di Eropah dibakar dan penganutnya didiskriminasikan. Kerana pergerakan Islam di seluruh dunia telah disalahfahamkan dan dianggap sebagai pengganas oleh Amerika Syarikat. Misalnya hal yang berlaku sekarang, perjuangan rakyat Palestin dalam menentang penjajahan Israel telah disalahanggap sebagai pengganas. Serangan ke atas Afghanistan dan Iraq pada awal kurun ke-21 juga telah dilihat sebagai kesinambungan konflik antara Barat dan Islam. Selepas pelbagai kejadian yang dilihat sebagai kesinambungan konflik Barat Islam, perhatian dunia tertumpu kepada dunia Islam dan agama Islam. Ini menyebabkan perasaan ingin tahu mengatasi perasaan curiga terhadap Islam dan sedikit sebanyak menyumbang kepada peningkatan penganut agama Islam, terutamanya di negara Eropah dan Amerika sendiri. Banyakkan tokoh dunia Islam juga tidak bersetuju dengan pemikiran Huntington. Muhammad Khatami, bekas Presiden Iran, menegaskan bahawa penggerak utama peradaban adalah pemikiran intelektual. Oleh itu, perbezaan yang wujud antara peradaban itu merupakan hasil pemikiran manusia. Justeru, beliau menekankan kepentingan dialog peradaban dan bukan mengarahkan pemikiran kita kepada pertembungan peradaban. Selesai sudah perbincangan kita mengenai pendapat yang diutarakan oleh tokoh-tokoh dunia mengenai masa depan dan pertemuan tamadun. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.